Di sebuah sekolah menengah, terdapat seorang pelajar bernama Muhaizad. Seperti remaja lain seusianya, Muhaizad berada pada fasa penting dalam membentuk identiti dan juga karakter dirinya. Namun, Muhaizad sering menunjukkan sikap memberontak. Dia kerap tidak berminat untuk belajar. Bahkan ada masanya dia tertidur di dalam kelas. Tingkah laku ini bukan sekadar masalah disiplin, tapi mencerminkan aspek sosio-emosi yang sedang dialaminya. Ia menggambarkan konflik dalaman yang sering dihadapi oleh remaja ketika mencari arah dan makna hidup. Menariknya, apabila didekati dengan penuh kesabaran dan komunikasi yang baik, Muhaizat mampu menunjukkan sisi berbeza dirinya. Dia mendengar dan dia juga mampu berubah. Perjalanan Muhaizat mengingatkan kita bahawa pembangunan karakter pelajar tidak boleh dilihat hanya daripada sudut akademik. Nilai, emosi dan tingkah laku semuanya berperanan dalam membentuk siapa dirinya. Kisah Muayzat ialah cerminan kepada realiti ramai pelajar di luar sana. Mereka bukan sekadar angka dalam bilik darjah tetapi insan yang sedang mencari bimbingan, pengertian dan juga ruang untuk berkembang menjadi manusia seutuhnya. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hari ini saya akan membentangkan tentang asas perkembangan karakter murid dengan memberi contoh tingkah laku seorang pelajar bernama Muhazad. Dari contoh yang telah saya sebutkan sebentar tadi, kita akan lihat bagaimana teori perkembangan karakter dapat diaplikasikan dalam situasi sebenar di bilik darjah. Pertama sekali, karakter murid boleh didefinisikan sebagai gabungan nilai, etika, tingkah laku dan sifat sosio-emosi yang membentuk identiti seseorang pelajar. Di dalam kes Muhyidin ini, kita lihat bahawa dia sering memberontak, tidak berminat untuk belajar dan kerap tidur di dalam kelas. Namun begitu, apabila kita layan dengan baik, dia mampu mendengar dan juga memberikan respon yang positif. Hal ini menunjukkan karakter murid bukanlah sesuatu yang statik, tetapi boleh juga dibentuk dan juga dikembangkan. Seterusnya adalah dalam pendidikan holistik kita bukan hanya meningkatkan pencapaian akademik tapi juga pembangunan emosi, sosial dan juga moral. Bagi Nuhaizat, jika aspek karakternya seperti disiplin, motivasi dan juga tanggungjawab dapat dipupuk, dia bukan sahaja boleh berjaya dalam akademik tetapi juga dalam kehidupan sosial dan juga peribadinya. Inilah tujuan utama, pendidikan holistik. Tuan-tuan dan puan-puan, mari kita lihat beberapa teori perkembangan karakter yang boleh dikaitkan dengan tingkah laku mereka ini. Yang pertama adalah teori tahap psychosocial action. Pada usia remaja, murid berada dalam tahap identity versus role confusion. Tingkah laku muhazat yang suka memberontak boleh dianggap sebagai usaha untuk mencari identiti dirinya sendiri. Dengan bimbingan guru yang sabar, dia boleh membentuk identiti yang positif. Seterusnya adalah teori perkembangan moral Colbert. Menurut Colbert, perkembangan moral bermula daripada tahap rendah iaitu mengelak hukuman sehinggalah ke tahap yang lebih tinggi iaitu berdasarkan prinsip moral sejagat. Tingkah laku muhaizat menunjukkan dia mungkin masih berada pada tahap awal. Tetapi apabila diberi penghargaan dan juga layanan yang baik, ia berpotensi untuk naik ke tahap seterusnya iaitu membuat keputusan berdasarkan tanggungjawab sosial. Yang ketiga adalah teori perkembangan sosial Vygotsky. Vygotsky menekankan bahawa kepentingan interaksi sosial dan juga pembimbingan guru. Dalam kes Moezat ini, kita lihat dia mudah berubah apabila diberi perhatian dan juga komunikasi yang positif. Ia menunjukkan bahawa dengan scaffolding yang sesuai, karakter dan tingkah lakunya boleh dibentuk secara beransur-ansur. Okay, seterusnya ialah teori pembelajaran sosial oleh Bandura yang menyatakan bahawa manusia ini belajar melalui pemerhatian dan peniruan tingkah laku orang lain. Yang pertama ialah uh, dia berkonsepkan pada dua iaitu yang pertama pemodelan atau pemerhatian belajar dengan melihat tindakan dan akibatnya. Contohnya melihat rakan diberi hadiah kerana berkelakuan baik. Yang kedua ialah efikasi diri. Okay, Keyakinan diri meningkat apabila melihat rakan sebaya Berjaya. Contohnya rakan berjaya uh, menyelesaikan matematik jadi kita yakin kita juga boleh Dikesannya pengaruh rakan sebaya boleh jadi positif ataupun negatif Jadi jawarannya uh, adalah uh, suka untuk menentukan sama ada pelajar dipengaruhi rakan sebaya Atau mereka memilih rakan yang sudah uh, mempunyai tingkah laku yang negatif Seterusnya ialah si faktor persekitaran pendidikan Iklim sekolah yang positif adalah persekitaran yang selamat menyokong dan kondisi untuk perkembangan pelajar empat faktor utama adalah keselamatan dan sokongan emosi, sekolah selamat dan hubungan positif guru antara pelajar. Kedua ialah kualiti pembelajaran dan pengajaran. Guru meletakkan harapan tinggi dan kaedah pengajaran yang menarik. Yang ketiga ialah hubungan dan komuniti, menggalakkan kerjasama dan rasa hormat dalam komuniti. Yang terakhir ialah peraturan dan keadilan. Pelaksanaan peraturan yang jelas, adil dan melibatkan pelajar dalam keputusan. Yang kesan kepada pelajar adalah persekitaran yang positif membawa uh, tiga kesan. Yang pertama ialah pembangunan sosial ekonomi, peningkatan empati dan kewangan diri. Yang kedua ialah motivasi, peningkatan minat dan kepuasan belajar. Yang ketiga ialah tingkah laku positif, pengurangan masalah disiplin dan peningkatan tingkah laku prososial. Ringkasnya, iklim sekolah yang berkualiti adalah asas pembentukan pelajar dan tingkah laku positif pelajar. Yang terakhir adalah faktor persekitaran psikologi, iaitu persekitaran psikologi mempengaruhi pemikiran, perasaan dan tingkah laku pelajar melalui lima aspek iaitu motivasi yang terbuka, daya dalaman dan luaran yang mendorong, gigih dan ketahanan dalam pembelajaran. Kedua ialah kesihatan mental dan fizikal, asas kepada fokus dan daya tahan diri yang sihat. Yang ketiga ialah disiplin diri, keupayaan mengawal diri untuk membina karakter dan bertanggungjawab dan murid. Yang keempat ialah hubungan sosial, interaksi yang terpositif antara guru, rakan keluarga yang membina keyakinan diri. Yang kelima adalah pendidikan agama iaitu asas moral, etika, kejujuran dan integriti. Kesimpulannya, kesimpulan kelima-lima faktor adalah kunci kepada perkembangan watak pelajar. Di dalam bilik darjah, karakter pelajar memainkan peranan penting dalam membentuk suasana pembelajaran yang kondusif. Namun, pelbagai isu karakter sering timbul dan ia bukan sekadar masalah disiplin tetapi cerminan kepada latar belakang, emosi, sosial dan psikologi pelajar itu sendiri. Antara isu yang sering timbul yang sering berlaku termasuklah kurang rasa hormat kepada guru, tidak bertanggungjawab terhadap tugasan, sikap pasif, suka membuli dan ketagihan gadget. Tingkah laku ini boleh dikaitkan dengan teori behaviorism Skinner yang menyatakan bahawa tingkah laku pelajar dipengaruhi oleh ganjaran dan hukuman. Jika pelajar dibiasakan dengan pujian atau dibiarkan tanpa batasan, mereka akan membentuk corak tingkah laku tertentu. Dalam masa yang sama, teori attachment Bowlby pula menjelaskan bagaimana hubungan awal dengan ibu bapa atau penjaga mempengaruhi kestabilan emosi dan keupayaan pelajar untuk membina hubungan sosial yang sihat di sekolah. Menangani isu karakter pelajar memerlukan pendekatan menyeluruh bukan hanya dari aspek akademik tetapi juga sokongan emosi dan sosial. Guru perlu menjadi model yang konsisten ibu bapa perlu membina hubungan yang selamat dan penuh kasih dan sekolah perlu menyediakan ruang untuk perkembangan sasya. Karakter yang baik bukan hanya membentuk pelajar yang cemerlang, tetapi juga insan yang matang dan berakhlak. Terdapat beberapa intervensi dan strategi pembinaan karakter yang boleh digunakan dalam pendidikan. Antaranya ialah Guru perlu mengetahui tahap sikap pelajar di segi perkembangan, pertumbuhan dan memahami kelemahan dan kekuatan yang ada dalam diri pelajar berkenaan melalui perkara berkenaan yang membantu guru untuk mencipta interaksi yang bersesuaian untuk pembelajaran dan pengajaran di dalam kelas. Berdasarkan teori perkembangan psikososial iaitu Freud dan Erik Erikson, sebenarnya ia membantu meningkatkan keupayaan dan perkembangan murid yang sihat iaitu dari segi emosi dan juga kognitif. Guru yang berkesan dikatakan guru yang sentiasa mencari uh, kaedah pembelajaran yang bersesuaian dengan pelajar dan menggalakkan mereka untuk uh, berfikir ke arah lebih uh, kebaik membantu mereka dalam meneroka dan menyelesaikan masalah. Tambahan pula aktiviti pembelajaran yang secara semula jadi yang dilakukan oleh guru sebenarnya juga menggalakkan uh, minat murid tersebut terhadap proses PDPC yang berlaku ketika itu. Contohnya aktiviti yang sesuai dilakukan uh, untuk subjek geografi sepertinya um, membawa mereka melihat uh, keadaan pertumbuhan uh, secara semula jadi dan berlaku di depan mata mereka. Sebenarnya benda itu lagi menggalakkan mereka lah untuk cepat faham dan juga lebih fokus juga tertarik sebab mengelakkan rasa bosan lah berbanding belajar dalam kelas saja. Selain itu mewujudkan pembelajaran yang selamat terutama dari segi emosi dan juga fizikal. Sebenarnya itu membantu murid lah untuk lebih fokus di dalam kelas. Antaranya guru menghormati ataupun memberi layanan yang baik kepada pelajar serta memberi perhatianlah uh, ketika PDPC di dalam kelas kepada pelajar. Di mana guru tidak memilih uh, kasih ketika melayan pelajar di dalam kelas. Begitu juga guru juga memberi penekanan atau nilai murni sebegini di dalam kelas kepada murid di mana guru menekankan uh, sikap hormat menghormati sesama murid dalam kalangan mereka. Dengan ini, ia membantu mereka membina emosi yang sihat dan positif di mana ia membantu dalam melancarkan proses PDPC di dalam kelas dengan baik. Di antara serangan integrasi pendidikan karakter murid di dalam bilik darjah, guru perlu menjadi sebagai role model dengan menampilkan nilai positif, mengatur kelas secara sistematik serta menggunakan ganjaran yang tujuan untuk menggalakkan sikap positif di kalangan murid-murid. Nilai seperti amanah, jujur, hormat dan kasih sayang perlu diterapkan dalam setiap aktiviti supaya murid dapat dibentuk karakternya dengan berkesan. Seterusnya, pendekatan humanistik berdasarkan teori Maslow dan juga Carl Rogers, pendekatan ini harus diterapkan dan perlu ditekankan sebagai seorang guru dengan menekankan kepada keperluan asas murid seperti rasa selamat, diterima dan dihargai. Dan suasana perlulah inklusif dan juga bebas diskriminasi. Guru bukan sekadar sebagai seorang penyampai ilmu tapi berperanan sebagai fasilitator dan juga murid berpeluang untuk membuat pilihan, berkongsi pengalaman dan melakukan refleksi agar pembelajaran lebih bermakna. Secara kesimpulan, pembangunan karakter murid adalah asas yang penting dalam pendidikan. Melalui teori Erikson, Kohlberg dan juga Vygotsky serta sokongan kajian saintifik, kita dapat memahami bahawa pelajar seperti Muhaizat masih mempunyai potensi yang besar untuk berkembang. Dengan pendekatan holistik, sokongan guru dan juga intervensi karakter yang sesuai, tingkah lakunya Muhaizat boleh dibimbing ke arah yang lebih positif sekian daripada kami terima kasih